Hai, da jia hao, wo de mingzi jiao Ailin. Hai semua, nama saya Azlin. So, berjumpa lagi kita dalam YouTube channel Sugito Mandarin. Okay, so hari ni Laoshi nak sambung part 2. Anda zero Mandarin, 100 ayat yang anda wajib tahu. Okay, so hari ni part 2. Maaf atas kelewatan video dan terima kasih atas sokongan untuk part 1 yang agak ramai viewer. Sia-sia ni, Man. Terima kasih semua. Okay, jom kita mulakan. Hari ni Laoshi nak ajar perkataan yang pertama. Ayat yang pertama ialah, hari ini saya belanja. Okay, hari ini saya belanja. Okay, so bunyi dia dalam Mandarin ialah, Jin tian wo qing ke. Jin tian wo qing ke. Okay, versi laju sikit. Jin tian wo qing ke. 今天我请客. Okay, 今天老师请客. Hari ini Laoshi belanja. Ada yang nak? Jangan lupa subscribe channel ni, eh. Okay, Laoshi teruskan. Yang seterusnya lah, awak memang baik hati. Lepas ada orang nak belanja, cakaplah dengan dia. Awak memang baik hati. So, dalam Mandarin bunyinya ialah, 你真好. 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 Okay, so jangan lupa ulang balik apa yang Laoshi cakap. Dan jangan lupa nak dapatkan flashcard yang tadi ni, yang keluar ni, pergi ke sugito.com.my. Okay, Laoshi punya, apa nama dia? Website. Okay, lepas tu bila orang dah belanja, kita nak cakap betul-betul sangat sedap. So bunyi dia dalam Mandarin ialah, 真的很 好吃, 真的很好吃, 真的很好吃, 真的很好吃. So kalau macam nak drama sikit kan bunyi, wah, 真的很好吃. Okay, drama sangat. Okay, so jangan lupa, untuk ayat-ayat ni sebenarnya sesuai juga kalau anak anda sekolah Cina ataupun anak anda baru nak belajar cakap Mandarin. Sama-sama tengok video ni dan sebut sama-sama. Okey? Laoshi teruskan. Kalau kita nak cakap manis, bunyi dia ialah tian. Tian. Pahit. Ku. Ku. Pedas. Lap. Lap. Okey, nota tambahan sikit. Cuba tengok video yang sebelum ni. Kalau kita nak cakap sangat, bunyi dia ialah hen. Okay? So, kalau kita nak cakap sangat manis, hen tian. Hen tian. Sangat pahit, hen ku. Hen ku. Kalau kita nak cakap, wah, sangat pedas, wah, hen la. Hen la. Okay, so boleh gabung perkataan-perkataan yang Laoshi pernah ajar sebelum ni dengan perkataan yang kita belajar hari ni. Okay, so jangan lupalah tengok video-video yang sebelum ni. Okay, jangan lupa ajak rakan-rakan untuk subscribe channel ni. Jangan lupa share. Okay, mempromosi pula, eh. Okay, like. So kalau kita nak cakap masin, bunyinya ialah sian. Sian. Sangat masin, hen sian. Hen sian. Kalau kita nak cakap masam, suan. Suan. Sangat masam, hen suan. Hen suan. Okay, hai, Laoshi teruskan. Apa lagi kita nak belajar ni? Okay, biar saya layan diri. Contohnya catering, ada orang nak sendukkan. Oh, tak apa, tak apa, tak apa. Biar saya layan diri. Bunyi dia ialah, 我自己来. 我自己来. Versi laju. Oh, 我自己来. 我自己来. Laoshi tiba-tiba drama sangat. Ada oh kat situ. Okay, contohnya, oh, 我自己来. 我自己来. Biar saya layan diri. Okay. Nampak bagus kan Laoshi? Selalu layan diri sendiri je. Okay. Oh, 我自己来. Saya layan diri sendiri. Okay. Alright, kita teruskan. Kalau kita nak cakap saya sangat lapar, bunyi dia ialah, 我很饿. 我很饿. Okay, versi laju. 我很饿. 我很饿. Bukannya kenyang. Bukan. 饿 tu ialah lapar. 我很饿. Okay, Laoshi hari-hari 很饿. Hari-hari lapar. 我很饿. Okay, cuba cakap dengan rakan-rakan Cina.
Contoh kita nak pakai atau okay, saya sangat lapar. Lapan, 我很饿. Okay, confirm. Lapan tu tak cukup tanah pergi belikan awak makanan. Okey. Kalau kenyang, bunyi dia ialah bukan kenyang, saya sudah kenyang. Okey, bunyi dia ialah 我吃饱了. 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 Okey. 我吃饱了. Saya dah makan kenyang. Okey, saya sudah kenyang. 我吃饱了. Okey, jangan lupa bercakap dan bercakap untuk dapatkan tone supaya bunyi tu tak pelat, supaya bunyi tu tepat. Okey, kalau kita nak cakap saya sangat haus ataupun saya sangat dahaga dalam Mandarin, bunyi dia ialah 我很口渴. 我很口渴. Versi laju sikit. 我很口渴. 我很口渴. Okey, 我很口渴. Saya sangat haus. Lepas tu nak cakap saya nak secawan. Okey. Saya nak secawan. 我要一杯. 我要一杯. Ah, contoh saya nak secawan kopi. 我要一杯. 我要一杯咖啡. 我要一杯咖啡. So dalam Mandarin, kopi ialah kafei. Lausi pun pernah share juga sebelum ni dalam video-video kat bawah-bawah ni, jangan lupa tengok. Kopi ialah kafe. Okay, saya nak secawan teh. 我要一杯茶. 我要一杯茶. Okay, so itu saja perkongsian Laoshi untuk hari ni. Jangan lupa subscribe YouTube channel ni. Jangan lupa gunakan apa yang dipelajari dan bagi rakan-rakan saya yang berada di Indonesia, terima kasih atas komentar-komentarnya. Okay, sangat seronok, bukannya setakat dekat Malaysia je yang tengok video ni, rakan-rakan daripada Indonesia juga ya, sama-sama belajar Mandarin bersama saya. Okay, Laosha tak pandai sangat bercakap dalam bahasa Indonesia, walaupun nama saya ialah Azlin Sugito, bapa asalnya dari Surabaya di Ponorogo, tapi tak pandai sangat cakap Indonesia. Okey, tapi Laosha akan cuba untuk menjawab dan mereply anda punya komen-komen di YouTube channel ya, Laosha. Okey. So, kita akan jumpa di next video part 3. Jangan lupa subscribe YouTube channel ni, jangan lupa share dan jangan lupa follow YouTube, Instagram Nak Cakap Cina ataupun Sugito Mandarin. Okey. Please subscribe, please share. So kita akan jumpa di next video. Sia-sia. 再见.